Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okay, hi everybody. Okay, semua dah ada ke dekat PC masing-masing? Okay, today kita akan sambung dengan topik 9, accounting for non-current asset. Kita buat jawab soalan tutorial. Okay, sementara tu saya nak tengok dulu. Ya, dah berapa dah yang view sekarang? Okay, baru 16. Okay, saya hope semua student boleh ada dekat PC kita sebab kita nak start kelas dah. Okay, so sebelum kita memulakan kelas, okay, saya jemput saudara Rafiq. Ya, kawan kita Rafiq. Okay, Rafiq, boleh buka gambar? Hai cikgu. Assalamualaikum cikgu. Okay. So, kita tunggu sekejap kawan-kawan kita. Boleh cikgu. Tak apa, on je gambar. Tergambar ke tu? Okay, kita tunggu sekejap lah untuk abang Okay. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah 2 kali dah bagi salam ni Okay, so semoga semuanya sihat-sihat. Okay, so ini adalah kali yang kelima kita live streaming on YouTube channel. Okay, via Madam Fizi channel. Okay, powered by StreamYard. Okay, so sebelum kita memulakan kelas kita, saya menjemput saudara Rafiq untuk membacakan doa. Okay, Rafiq. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina himmataka wa syur alaina min hazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir ya karim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Okay, amin. Okay, terima kasih. Awak semua boleh dengarkan suara saya Okay. Okay, terima kasih Encik Rafiq. Okay, so hari ni Okay, so hari ni kita akan tengok topik 9 that is not accounting for non-current asset tutorial. So kita akan bincang section A dan juga section B. Semuanya hari ni. So I hope that awak semua dah buat awak punya soalan tutorial. Okay, dan kita akan cek jawapan bersama-sama. And then jika ada sebarang soalan okay, jika ada sebarang soalan boleh ajukan soalan terus sebab kita buat soalan tutorial. Okay, dan saya nak jemput Encik mana Najimuddin. Oh, kita ada ni lah cikgu daripada Kolej Metrikuasi Melaka. Ni cikgu pensyarah cemerlang ni Encik Muhammad Khairi. Waalaikumsalam.
Okey, mana Najimuddin mana? Sebab saya nak lantik dia sebagai ketua, dia ketua A3P1. Saya nak dia bantu saya hari ni sebab sambil kita bincang soalan-soalan and then kalau ada soalan Encik Najimuddin boleh poke saya lah kan. So nampaknya Encik Najimuddin ni Najimuddin kalau tengah ni link yang saya bagi tu klik. So nanti saya invite awak dekat sini. Sebab kita nak start lagi dah ni. Ya. Yeah? Okey. Nampaknya okey, hai semua, hai. Saya baru dapat baca awak punya chat ni. Ya, sebab saya 8 saat lebih awal daripada awak Okey, so alhamdulillah ya dah ada dah. Cuma saya rasa kehadiran belum penuh lagi ni. Ya. Baru setengah. Okey. Anyway, Najimuddin, ya awak klik link yang saya bagi tu dan nanti saya boleh invite awak dekat sini. Hai Baitish, hai semua. Sebab kita nak start dah ni, ya. Dah 5 minit dah ni. Nurul Fahanah Aiman. Waalaikumsalam. Okey, so saya ingat kita teruskan dengan kita punya tutorial, ya. So semua orang dah ada soalan, kan? Okey. Oh, bang kat sini sekejap. Okey, nanti saya share. Okey, semua boleh nampak ke? Okey, so kita mulakan dengan kita punya soalan tutorial chapter 9. Non-current asset accounting. Okay, section A. What is the definition of non-current asset? Okay, the answer is, non-current asset are assets that are a useful life more than one financial year, which to generate revenues from the sale of goods or service and not for resale. So, kalau kita cakap pasal non-current asset, we are talking about the useful life. The useful life must be more than 1 year or more than one fiscal year. And the asset is used to generate revenues and not for resale. So anyhow, you can manage the words, guna awak punya ayat sendiri pun tak apa. Ini just for guidance saja. Okay. So next question number 2. State differences between depreciation expenses and accumulated depreciation. Okay, dekat sini saya punya jawapan, depreciation are expenses incurred in the current accounting period, which accumulated depreciation is the amount of depreciation on fixed asset during its useful life. Okay, ini just saya punya jawapan dan awak boleh tambah lagi. Kalau depreciation kita report dekat mana? Statement of income statement. Tapi kalau accumulated depreciation kita report dekat financial position. Okay, awak boleh tambah lagi. Whatever point yang ada. Okay. Boleh ke semua? Saya nak tengok dulu feedback. Okay ke semua? Okay, boleh. Okay, saya masih tunggu Din ni, tak ada. Okay, next kita teruskan. Question number 3. Give 3 example of costs that may be incurred other than the cash price in purchasing a factory machine. Okay, dia bagi situasi that kita beli a factory machine. So what cost may be incurred? Okay, so there are a few expenses yang boleh kita anggap sebagai cost. That is apa?
capital expenditure. Okay, so yang termasuk dalam cost, ya contohnya adalah, ni example saya bagi, installation cost, testing cost, sales tax, insurance during the shipping dan apa-apa lagi lah jawapan yang relevant. Okay, selain daripada price at invoice. Okay, so apa-apa cost ya yang termasuk dalam capital expenditure, kita boleh masukkan dia sebagai cost asset tersebut. Okay. Sebab dekat soalan ada dah cakap other than cash price kan. Okay, so now kita pergi kepada section B. Okay, section B. Okay, ini soalan dia. Okay, soalan pertama, question 1. Syarikat Samsuri purchase a printer with the following cost. Invoice price is 75,300. Transportation cost 7,530. Travel insurance cost is 2,500. Installation cost is 3,000. Sales tax is 650 and repair cost is 600. Okay, required A. Calculate the cost of purchasing the printer. B. Prepare journal entries to record the fixed asset. Okay, now first of all, calculate the cost of purchasing the printer. So, macam soalan yang tadi, ya, kita nak cari cost adalah yang termasuk dalam expenditure expenses. Okay, yang melibatkan, yang boleh menambahkan kapasiti ataupun menambahkan keupayaan aset tersebut. Okay, so awak semua dah buat kan soalan dia? Okay, so antara banyak-banyak ni, okay, the answer is, okay, the price as invoice of course 75,300, the transportation cost 7,530, insurance of travelling 2,500, installation cost 3,000 and sales tax 650. So apa yang tak masuk tadi? Okay, yang tak masuk is a repair cost. Repair cost 600 tak masuk sebab apa? Okay, sebab kita kan baru beli printer tersebut. Ya, dia belum rosak lagi pun. Dia baru je beli. Kalau dah rosak, apa nak beli kan? Okay, so the repair cost will come after the asset has been using. Lepas kita guna aset tersebut, kos-kos yang datang selepas itu adalah dikira sebagai belanja dan dia tidak termasuk dalam harga kos aset tersebut. Yeah? That's why repair cost ni tak termasuk dalam cost of buying printer tadi. Okay, so the total cost is 88,980. So the journal entries, okay, ini adalah aset kan, aset tetap. So debit, printing machine ataupun equipment, dua-dua boleh saya terima 88,980 and credit cash 88,980. So dia to record the purchase of the printing press ataupun to record purchase of equipment. Okay, dua-dua pun boleh Okay, now we go to question number 2. Okay, the question is on, boleh nampak kan dekat screen? Okay. Oh, Cik Najimuddin dah masuk. Okay, Din. Saya invite awak dulu ya. Okay. Pergi mana tadi Cik Din? Mic. On mic. Ada sedikit tadi. Okay. Okay. So, masa saya present, saya tak nampak chat ya. So, kalau ada soalan, saya nak Din excusekan saya lah Nanti baru kita jawab. Okay. Okay, now kita pergi balik kita teruskan dengan soalan question number 2. Okay. May 1st, 2017,
Purchase an old vehicle worth 5,300. Expected useful life is 2 years, which is equivalent to 100,000 km with residual value of 500. Okay, residual value ni, okay, ada setengah buku pakai salvage value, ada setengah buku guna scrap value. So residual ke salvage value ke ataupun scrap value tu sama, iaitu nilai sisa. So apa maksud which is equivalent to 100,000 km ni? Yang ni awak ignore saja Okay. Sebab ini tak termasuk dalam syllabus dah. Ini hanyalah gangguan saja untuk soalan ni. And the accounting period ended on 31st December each year. Okay. So, bila awak dapat sesuatu soalan, first awak kena tahu dia nak guna method apa. Okay. So, dekat sini required prepare a schedule to calculate depreciation expenses for each year of the useful life of the vehicle if the following methods were used. Straight line method A and B, reducing balance method. Okay, depreciation rate yang guna reducing balance method is 60% per annum. Okay, so first bila dapat soalan, nak kira depreciation, first you have to know what method they are using. Okay, secondly, you have to know the accounting period. Sebab apa kita kena tahu accounting period? Sebab nanti kita nak kira bila dia beli, berapa bulan kita nak kira. Okay, so dalam soalan ni kita guna monthly basis. Kenapa kita guna monthly basis? Kenapa kita tak guna yearly basis? Okay, kalau yearly basis dalam soalan dia akan cakap. Kalau dia tak cakap basis apa, maksudnya kita mesti guna monthly basis. Okay. Okay. Now this question asks you to calculate depreciation expenses for each year. Okay, dia ada 2 useful life. Betul tak? Okay, so nak senang kita buat table. Okay, so the answer is untuk straight line method, first of all, calculate the depreciation expenses. Okay, to calculate the depreciation expenses is the cost of the asset minus residual value over the useful life. So the cost of the asset is 5,300 minus 500. 500 is the residual value, the scrap value over 2 years. Okay, equals to 2,400 per year. Sebab apa per year? Sebab dia guna straight line method. Bila straight line method, setiap tahun the depreciation expenses adalah sama. Okay, now kita nak kira back to the question. Okay, tadi kita beli asset is on 1st May 2017. So dia punya useful life is 2 years. So maksudnya dia akan berakhir pada 30th April 2019. Betul tak? Okay. So awak buat table macam ni. Okay, year depreciation. Sebab ini kita nak tengok dia punya tempoh. Depreciation, accumulated depreciation and book value. Okay, first kali awak tulis dia punya nilai aset. Okay, dekat book value is 5,300. Okay, now kita nak kira depreciation untuk 2017. Okay, so dia punya tempoh adalah on 1st May 2017 until 31st December. Okay, so how to calculate the depreciation? Kita dah calculate dekat atas 2,400 kan? Okay, multiply by 8/12. Kenapa 8/12? Sebab dia tak cukup setahun. Okay, dia start daripada 1 Mei. Okay, so kiralah Mei, Jun, Julai, Ogos, September, Oktober, November, December. So ada 8 months. Okay, so 8/12. Okay, so awak dapatlah 1,600. So the answer for depreciation expenses for 2017 is
1,600. Okay. Oleh kerana kita nak kira untuk the second year 2018, so awak kira dulu dia punya accumulated depreciation is 1,600 sebab baru first year. Kira the book value. Okay. So ini selalunya kalau kita buat apa? Kalau kita nak kira reducing method. Okay, tapi bila kita nak buat table ni kita kira je lah ya. Book value is apa? Harga cost minus dengan accumulated depreciation. That's why dapat 3,700. Okay, now kita nak kira 2018. Okay, 2018 cukup 1 tahun. Kan? Sebab 1st January until 31st December. Okay, so by right kita ambil je lah 2,400. Okay, so the answer is 2,400 because dia cukup setahun, 12/12. And the accumulated depreciation is 4,000, yeah, which is accumulated depreciation for 2017 plus depreciation expenses for 2018. Okay, dapat 4,000 and the book value is 1,300. Macam mana dapat? 5,300 minus 4,000 dapat 1,300. Okay, settle untuk 2018. Okay, sini atas. Okay, untuk 2019. Okay, dia kan kita dah kira useful life dia until 30th April kan. So on 1st January until April 30th ada 4 bulan. So 2,400 multiply by 4/12. Okay, 4/12 so equals to 800. So the depreciation expenses for 2019 is 800 and the accumulated depreciation is 4,800. Book value is 500. Kenapa book value dia tinggal 500? 500 ni adalah residual value. Kalau dia tak ada residual value, book value dia pada akhir tempoh adalah kosong. Yeah? Apabila dia ada residual value, so akhir dia mesti sama dengan amount residual value. Okay, now kita nak tengok reducing balance method. Okay, so far ada soalan tak? Madam, boleh madam. Rashdan. Rashdan dah sihat dah? Okay, good follow. Oh, ada lagi kelas saya ni yang tak masuk lagi. Okay, Den, okay Den? Okay, now kita teruskan dengan depreciation expenses using reducing balance method. Okay, reducing balance method ni maksud dia apa? Baki berkurangan. So, setiap tahun baki dia akan berkurangan. Daripada baki itulah kita nak kira dia punya depreciation expenses. So we make a table, okay, same like the straight line method. Okay, so for the first row kita letak 5,300, that is the cost of the asset. Okay, on the 2017 dia dah bagi depreciation rate is 60%. So 60% multiply by the book value is 5,300 multiply by 8/12 sebab tak cukup setahun, ada 8 bulan. So the answer is 2,120 for the depreciation expenses for the year 2017. And the accumulated depreciation is 2,120 and the book value decreased to 3,180. Okay, settle 2017. Now kita tengok for the year 2018. Okay, so the formula is the rate 60% multiply by the book value. Okay, jangan ambil 5,300 sebab kita darabkan dengan book value second year dah berkurang to 3,180.
Okay, dia cukup setahun kan? So awak darab saja, so dapat 1,908. And the accumulated depreciation is 4,028. How about the book value? Book value you minus 5,300. Okay, minus dengan 4,028, the accumulated depreciation dapat 1,272. Okay, now is the critical part. Yeah, the critical part is tahun terakhir dia. Okay, so untuk tahun terakhir, okay, please focus. Okay, awak follow the steps. Okay, the first step, awak isi dulu the book value that is 500. The 500 is the residual value. Okay, the 500 is the residual value. If, okay, asset ni got no residual value, so the book value at the end of the period is 0. Okay, but now dia ada residual value, that's why awak letak 500. Okay, so ini first step. Tulis yang ni dulu. The second step, tulis dekat accumulated depreciation. Okay, accumulated depreciation is book value minus dengan harga kos asal minus dengan book value sekarang. So dapat 4,800. Okay. Okay, dia punya formula kan book value minus accumulated depreciation. Okay. So terbalikkan je lah formula tu. Yeah. So dapat 4,800. Okay, the second step, kita kira macam biasa. That is 60% multiply by 1,272. That is the book value untuk 2018. Multiply by 4/12 sebab dia 4 bulan sahaja, January until April. So, after calculation, the answer is 254. So, this is the third step. But bila awak comparekan, ya, depreciation is 254 plus dengan accumulated depreciation 2018 is 4,028. So dapat berapa? 254 plus 4028, awak akan dapat 4,800. Betul tak? Okey, saya ulang Jika kita buat calculation yang biasa, ya, kita dapat depreciation on 2019 is 254. If nak kira accumulated depreciation pula adalah 254 plus dengan accumulated depreciation 2018 is 4028. Okay, 254 plus 4028 equals to 4,282. But kita dah tulis 4,800 is the correct answer. Okay, that's why, yeah, it leads to, awak kena tulis, you have to write limited to 772. This is the fourth step. Okay. Macam mana dapat 772? Okay, 772 is 4,800, the accumulated depreciation yang tahun 2019 minuskan dengan 4,028, that is the accumulated 2018. Dapat 772. So the correct answer for 2019 is 772. Bukannya 254. That's why kotak ni saya letak warna merah. So that's mean you have to bear in mind when you are using the reducing balance method, untuk tahun terakhir, awak kena ikut step ni. Okay, first step, tulis book value dia dulu. Second step, tulis accumulated depreciation. Okay, third step, baru awak kira macam biasa. And the fourth step is awak kena tulis limited to 772. Ini calculation the accumulated depreciation tahun tersebut minus dengan accumulated depreciation tahun sebelum.
Okay, saya nak tengok, is there any question so far? Okay, Rashidan kata not bad lah madam. Okay. So jaga-jaga jangan sampai terkena COVID-19. So macam Rashidan, dia demam hampir seminggu, so dia kena buat swab test. First swab test dia tak cakap pun sebab dia risau, kita risaukan dia. Okay, second swab test yesterday. Okay, alhamdulillah negatif Okay, so tak ada soalan Eden Tak ada soalan. Okay, good. Now kita continue dengan question number 3. Okay, so ni dah heavy sikit Below was the fixed asset of Niagaan Jaya as at 31st December 2018. Okay, so non-current asset ada dua. Premises 500,000 minus accumulated depreciation 10,000 equals to 490,000. And vehicles is 400,000 minus accumulated depreciation 40,000. So the net book is 360,000. So total non-current asset is 850,000. Okay. So on July 1st, 2019, PJ purchased a truck at a cost of 200,000 by credit. PJ used the straight line method to calculate the depreciation expenses for both of these fixed assets. The premise estimated useful life is 50 years and the vehicle is 10 years. Okay. Saya dah highlightkan dia punya poin-poin penting dia dekat sini So, saya ulang balik semula. Apabila awak dapat soalan, awak kena pastikan satu, bila dia suruh dia minta ada kena mengenai dengan depreciation. First, you have to know they are using what method. Okay. Dalam soalan ni is a straight line method. And secondly, okay, dia guna basic apa. Okay, dekat sini dia tak cakap annual basis kan. Basic kan. So, dia guna monthly basic. And satu lagi kita kena tahu apa? The accounting period. Okay, macam ni kita nak tahu accounting period? Dia dah cakap dekat atas ni 31st December. Okay, so inilah dia punya accounting period. Okay, so what is the question? Okay, required A. Prepare journal entry to purchase a vehicle. Okay, so the answer is bila kita beli vehicle tadi? July 1st, 2019. So, debit vehicle or motor vehicle, credit accounts payable. Sebab apa accounts payable? Sebab dia purchase secara credit. Okay, actually account payable ni is for barang niaga kan? Tapi tak apa. Kita buat je dulu accounts payable. 200,000 debit and credit 200,000. Narration to record a purchase of vehicle. So yang ni saya ingat semua dah boleh buat yang ada basic ataupun yang tak ada basic. Soalan A mesti boleh buat. Okay, now kita pergi soalan B. B so kira apa tadi? Prepare journal entry for depreciation expenses as at 31st December 2019. Okay, so sekarang kita nak kira depreciation expenses. Okay, so kita ada dua tadi. Kita ada dua non-current asset. Okay, first is premise. Okay, premise harga kos dia is 500,000 over dengan 50 years of useful life. Okay, so premise tak ada aset baru yang kita beli. So kita kira macam ni saja So dapat 10,000 debit and credit is accumulated depreciation premise 10,000. Narration to record depreciation expenses of premise or premises. Okay, yang kedua kita ada vehicle or motor vehicle. Okay, motor vehicle
harga kos asal is 400,000 over dengan 10 years of useful life. Tapi kan kita ada beli tadi, ya, bila kita beli July 1st 2019, kita ada beli yang baru. Beli truck kan tadi. Okay, so 200,000 okay, over 10 years of useful life multiply by 6/12. Kenapa 6/12? Sebab dia beli first July. Okay. Allah. Okay, dia beli 1st July. Yeah. So July, August, September, Oktober, November, December. So ada 6 months. Dia tak cukup setahun kan? So 6/12. Yeah. Okay. Sampai tak nampak Ni kucing saya menyebuk. Tiba-tiba datang. Okay. So, kita teruskan. We continue. Okay. So, 400,000 is the old vehicle. Maksudnya yang dah sedia ada. And the 200,000 is the new vehicle yang kita baru beli. Okay. 6/12 sebab tak cukup setahun lagi. So when you calculate, okay, campur dua-dua ni 40,000 plus 10,000 dapat 50,000 the depreciation expenses and credit. Ya. Madam, Ada soalan? siapa ni Nur Edina. Kita boleh ke kalau jalan kerja tak buat dalam kotak? Oh, kalau tak buat dalam kotak kita nak buat dekat mana? Boleh. Kita buat dekat bawah ni. Bawah narration, boleh? Ya. Boleh ya Irina ya? Okay, good. Sekejap. Mana soalan Irina? Okay. Ini kan soalan dia tadi. Boleh ke kalau jalan kerja tak buat dalam kotak? Okay. So, jawapan dia boleh. Ya, awak boleh buat dekat bawah narration ni pun boleh. Ya, asalkan ada jalan kerja. Ya? Okay. Thank you for the question. Kena ada jalan kerja juga Kena. Memang. Kalau subjektif memang kena ada jalan kerja. Ya. Tapi saya tak tahulah awak punya SEM ni PSPM ke ataupun lain format. Ya. Kalau objektif awak ni je lah. Pilih je A, B, C, D. Kalau subjektif kena ada jalan kerja. Ya. Sebab apa? Sebab semuanya ada markah. Ya. Kalau awak salah, ya, at least jalan kerja ada markah. Macam tu. Ya. Okay. Kita continue. Okay. So, untuk vehicle ni is 50,000. Dia punya depreciation expenses and credit accumulated depreciation. Yeah. And the narration awak buatlah to record depreciation expenses of vehicle. Okay, cukup. Okay, soalan C. Dia tanya pula depreciation expenses jika kita guna annual basis. Okay, annual basis tu apa? Ya, maksudnya dia ada dua keadaan. Kalau ingat lagi, dia ada dua. Jika kita satu beli, satu lagi jual. Jika kita beli dalam tahun tersebut, so kita akan kira depreciation dalam tahun tersebut full. Ya, kita tak ada bahagikan kepada bulan. Tapi jika kita jual pula macam mana? Jika kita jual, tahun tersebut tak ada. Sekejap Mana tadi? Okay. Kalau kita jual, maksudnya kalau guna annual basis, dalam tahun tersebut kita tak record pun dia punya, kita tak perlu record depreciation expenses. Okay, so dalam soalan ni, apa yang berlaku adalah kita beli aset baru. Okay. So kalau kita beli aset baru, kita terus je kira setahun. Okay, so kita jawab soalan dulu untuk premis. Okay, untuk premis dia tak ada masalah sebab dia tak ada beli, dia tak ada jual.
So depreciation expenses dia is 400,000 over 50 useful life. Okay, so dapat 10,000 juga. Credit accumulated depreciation 10,000. Okay, untuk vehicle. Okay, untuk vehicle kita ada beli aset baru kan, 200,000, ya. So kita terus je kira, kita tak perlu darabkan dengan berapa bulan, over 12 month tak payah. So ambil je terus 400,000 plus 200,000 dapat 600,000 over 10 of useful life. So dapat 60,000. Accumulated depreciation pun 60,000 sebelah kredit. So nampak tak ada perbezaan kalau awak guna annual basis dengan guna monthly basis. Okay, so kita narration to record depreciation expenses of vehicle. Okay, settle. Soalan C. Okay, boleh faham ke semua? Okay, Amir Shah. Amir Shah siapa ya? Sebab you all ni ada nama samaran kan? Saya nama glamour ni saya tak tahu. Okay, noted. Okay, so far so good. Then kita move to soalan D. Soalan D, dia suruh sediakan statement of financial position extract. Extract ataupun partly, maksudnya sebahagian. Kenapa kita kena cakap sebahagian? Kenapa kita kena mention extract ke partly ke? Because kalau kita tak mention the extract, maksudnya kita kena buat the whole financial position. Okay. Apa maksud the whole financial position? Maksudnya awak kena tulis semua asset, liabilities and on equity. But now kita just nak report for non-current asset. So perniagaan jaya, statement of financial position, extract or partly as at 31st December 2019. Okay, now for premises, the cost mestilah sama, 400,000, but the accumulated dah bertambah. Tadi tahun ni dah bertambah 10,000, so dapat 20,000. So the net book value now is 480,000. Okay, for vehicle, vehicle cost dia pun dah bertambah sebab kita baru beli aset tadi kan. And the accumulated depreciation, okay, yang ni kita pakai monthly basis kan. Okay, 4,000 yang asal plus dengan 50,000 yang baru. So 90,000. Okay, so dapat net book value dia is 510,000. So total non-current asset now is 990,000. Okay, boleh tak? Okay, ada apa-apa soalan so far? Okay. So far okay alright. Okay, now kita proceed dengan kita punya, Masya Allah, tengok ni. Dik, ambil dik. Okay, orang lain semua ada anak kecil, saya ada anak bulu. Okay, next question. We move to question 4. Okay. Machinery 45,000 minus accumulated depreciation 25,000 for the net for the book value is 20,000. Okay, ini dia punya question, ni dia punya situasi. Okay, now kita pergi kepada question. Referring to the above information, prepare journal entries for each of the following cases. Assume each case are not related. Okay, so dia ada 4 soalan ke? And then each soalan tak sama, not related, tidak berkaitan. Okay. So, ini adalah dia punya situasi. Okay, A, soalan dia disposing of the machine. Maksudnya disposal of the machine, pelupusan mesin. Okay, kalau lupus maksudnya kita ada 3 step yang saya gariskan masa dalam
kuliah kita yang sebelum ni. Ya, ingat tak? Okey, bila kita nak dispose asset, maksudnya kita nak kena kontra balik the asset and also the accumulated depreciation. Cool. Okay, so first step is, okay, normally asset kita debit kan? But bila kita nak dispose, okay, kita creditkan asset tersebut. So first step yang biru ni is the step credit machinery 45,000 and the second step is kita debitkan accumulated depreciation machinery that is 25,000. Okay. So dekat sebelah debit dia ada 25,000 and sebelah credit dia adalah 45,000. Okay. So the missing figure is 20,000 sebelah debit. If the missing figure is at the debit side, that means that is a loss on disposal. Okay. Then narration to record disposal of machinery. Okay, so bila awak buat macam ni, very simple. Awak tak perlu nak kira dispose dekat tempat lain. Ya, boleh jimat masa. Okay, saya ulang. Basic untuk disposal of asset is, first step, kita kreditkan dulu aset tersebut. And the second step, kita debitkan accumulated depreciation. And then the difference is loss or gain. Kalau dekat sebelah debit, dia adalah loss. If the missing figure is at the credit side, it is a gain on disposal. Okay. So next kita tengok soalan B. Still ambil situation yang ni machinery 45,000 and accumulated depreciation 25,000. Okay, situation B. The machine was sold at a price of 25,000. Bila kita sold, kita jual mesin tersebut, maksudnya kita akan dapat duit. Betul tak? Kita akan dapat money, kita dapat cash. Okay, so itu akan jadi third step. Okay, first step is kita creditkan the asset, that is machinery 45,000. Okay, first step. Second step is debit accumulated depreciation machinery, that is 25,000. And the third step is, kan kita jual, kita dapat cash. Kita dapat cash means kita debitkan cash. So debit cash 25,000. Okay, so sebelah debit, kalau kita campurkan dapat 50,000 and at the credit side is 45,000. So the missing figure is at the credit side 5,000. If dekat credit side, so that's mean it is gain on disposal. Okay, senang kan? Okay, ada soalan tak so far? Okay. Comel kucing saya. Dah 2-3 kali dah saya turunkan kucing ni. Dia naik balik. Ish. Okay. Okay So kita pergi soalan seterusnya. Third question macam mana? The machine was sold at a price of 18,000. Okay, ni pun sama, dia jual pada harga 18,000. Bila dia jual, kita dapat cash. Bila kita dapat cash, kita akan debitkan cash. Okay, now kita start buat journal. So kita start dengan credit asset tersebut, that is credit machine 45,000. Second step is kita debit accumulated depreciation machine 25,000. And then kita debitkan cash. Sebab kita jual, kita dapat cash 18,000. Okay, dalam situasi ni, the missing figure is at the debit side, 2,000. If at the debit side, itu adalah loss on disposal. Okay, boleh so dia dah bagi kita dua situasi kalau jual pada harga sekian-sekian. Okay, now kita tengok soalan D. Okay, soalan D ni adalah trade in. Sebab dia exchange for a new machine. Okay, exchange for a new machine costing 50,000.
the trade-in allowance amounting to 25,000. Okay, trade-in allowance ni equals to trade-in value. Sama je. Asalkan dia ada perkataan trade-in ni. Trade-in allowance or trade-in value. Okay, 25,000. Dekat soalan ni, dia tak cakap pasal cash kan? Betul tak? Okay. Jika soalan ni tak mention about cash, so you have to find out berapa cash. Okay. So cash, awak ingat kan? Dia punya apa? Formula. Okay. Cost of new asset, minus dengan trade-in allowance or trade-in value. So awak dapat cash. Okay, so dekat sini kita dah buat calculation dulu untuk cash. That is 50,000 minus 25,000, the trade-in allowance. So equals to 25,000. So awak dah tahu dah cash is 25,000. Now kita boleh start buat journal. Okay. First step is credit machine bracket all. Bila ada trade-in or exchange punya situasi, you have to mention the asset is old or new. Okay, so kita credit yang old 45,000. That is the first step. The second step is credit accumulated depreciation machinery. Okay, accumulated depreciation machine old 25,000. Okay, and then sebab kita exchange dengan new machine, so the new machine is 50,000. New machine tu adalah aset kita yang baru, so kita debit machinery new 50,000. And the fourth step is about cash. Okay, cash ni kita 25,000 kita bayar. So bila bayar, cash tu jadi credit 25,000. Okay, macam ni kita nak tahu cash tu kita bayar ke kita terima. Okay, based on the formula tadi. If the cost is higher than the trade-in allowance, so kita bayar. Cash paid. If the cost is lower than the trade-in value, itu maksudnya kita terima. So jarang-jarang bila kita trade-in kita terima. Selalunya kita bayar. Tapi tak mustahil jika ada soalan terima. Okay, so this one is cash paid. That's why awak kreditkan cash 25,000. Okay, so kalau awak nak kira gain on disposal pun tak apa. Because bila awak sum up at the debit side is 75,000. At the credit side is 70,000. So the missing figure is at the credit side 5,000. So awak dah tahu dah, jika dia credit, dia adalah gain on disposal. Okay, so kita dapat gain on disposal. Kalau awak tak confident, okay, awak boleh kira. Calculation gain on exchange tu equals to apa? Book value, kan? Book value minus trade-in value. Book value old Book value old asset, that is 45,000 minus 25,000 accumulated depreciation dia. Minus dengan trade-in value, that is 5,000 negative. Kalau negatif maksudnya sebelah kredit. So credit is gain. Macam tu. Okay. So far boleh tak untuk trade-in punya journal? Ada feedback? Any feedback? Boleh, madam. Boleh? Okay, Tak good. ada. Alright. Okay, tak ada okay, next question. Ada lagi. Okay, E. E. If we exchange a new machine costing 50,000, the company has to pay 35,000. Yang soalan ni dia dah mention pasal cash. Bila dia dah mention pasal cash, senang kita nak buat journal. Okay, so kita teruskan dengan journal. First step is credit machine old 45,000. Second step is kita debit accumulated depreciation machine
old 25,000. The third step is kita record new machine, sebelah debit 50,000 and cash, dia dah cakap pay cash. Kalau pay maksudnya sebelah kredit, cash 35,000. Okay, so kita stop. Kita kira dulu. Yeah. Sebelah debit is 75,000, sebelah credit is 80,000. So the missing figure is at the debit side. Kalau debit side, that is a loss on disposal. Okay, sini tulis. Okay, saya tukar. Loss on disposal. Okay. Okay, kalau awak nak confident lagi, awak kira lah. Ya. The book value is 45,000 minus 25,000. Kita tak boleh kira dia punya gain on exchange, tak boleh. Sebab apa? Sebab kita tak tahu dia punya trade-in allowance. So buat je lah macam ni. Ya, terus kerja kita buat journal. Tak payah kita nak kira gain or loss on disposal. Sebab kita tak tahu dia punya trade-in allowance. Okay, so saya proceed kepada soalan nombor 5. Question 5. Okay, question 5. Okay. Okay, on December 31st, 2019, syarikat Komsas reported the following fixed asset. So ada 3 fixed asset, that is land, building and equipment. Land, awak tengok harga dia adalah 300,000. Building ada accumulated depreciation, equipment pun ada accumulated depreciation. Kenapa land tak ada accumulated depreciation? Okay, sebab dalam banyak-banyak non-current asset, dalam banyak-banyak fixed asset, land tak ada depreciation. Because dia punya value makin lama makin naik. Dia tidak susut. Okay, So, kita teruskan. Below are the cash transaction throughout the year 2019. Okay, so ini adalah transaction dia. Okay, the company uses the straight line method to calculate depreciation of buildings and equipment. The building is expected to have a useful life of 40 years and equipment is expected to have a full useful life of 10 years. Okay, apa saya kata tadi? Bila kita nak kira depreciation, first kita kena tahu method apa digunakan. In this question is straight line method. Secondly, kita kena tahu dia guna monthly ke annual basis. Okay, awak rasa dia guna basis apa? Monthly ke yearly? Annually? Sebab dia tak mention pasal annual basic, so dia guna monthly basic. Yeah. And thirdly, you have to know the accounting period. Okay, dekat sini kita tahu accounting period dia is 31st December 2019. Okay, so required. Okay, 1. Okay, prepare a journal entry for all transaction. Okay, prepare journal entry for all transaction. So, all transaction tu adalah March 1st, April 1st and June 1st. Okay, kita tengok March 1st. What is the situation? On March 1st, purchase land 220,000. So, bila kita beli land, so debit, land, credit, cash. Kenapa kita pakai cash? Kenapa bukan account payable? Sebab dia tak mention pun pasal credit. So, kita kreditkan dia cash 220,000. Dekat sini dia kata disregard the narration. Maksudnya kita tak perlu buat narration. Kalau rajin nak buat boleh juga tapi tak ada markah. Okay, so yang ni senang je. March 1st ni senang saja. Okay, kita pergi kepada April 1st pula. Okay, April 1st.
replacing old equipment costing 60,000 which was purchased on 1st January 2015. Apa maksud dia? Dia replace, dia menggantikan equipment yang lama. Okay. Maksudnya equipment tu harga dia for 60,000 yang kita telah beli pada 1 January 2015. The exchange trade-in allowance for the old equipment is 36,000. New equipment was acquired at a cost of 50,000. Soalan ni baru masuk. Okay, kita beli aset baru, equipment baru that is 50,000. Kita gantikan aset lama. Aset lama tu harga dia 60,000. Kita beli 1st January 2015. Okay, so what is the journal entry? Okay, first, ini trade-in kan? So first step is kita kreditkan. Ya, ada soalan? Yang tadi, yang pasal vehicle tu, credit cash tu tulis boleh ke? Oh, okay. Rabi Atul tanya ya. Okay. Kita selalunya tulis bank kalau dia ada tulis paid by check. Kalau dia tulis paid by check, kita tulis bank. Kalau dia tak ada tulis by check, kita tulis cash je lah. Okay. Kalau walaupun amount dia besar, memang tulis cash. Ya. Walaupun amount tu besar tak logik, kita tulis saja cash ya. Tapi kalau saya jadi pemeriksa, cash atau bank tu sebenarnya sama je. Tapi sebab dia tak mention pasal check, kita tulis sajalah cash ya. Walaupun macam tak logik dia bayar cash ya. Tapi mana tahu kan awak ada duit berguni-guni dalam bawah bantal. Mana tahu. Okey. Kita teruskan. First step is kita kreditkan equipment old 60,000. Second step is kita debitkan accumulated depreciation equipment old 25,500. Okay, so dekat sini dia tak beritahu kita pasal accumulated depreciation kan? So kita kena kira. Okay, first kali sepatutnya tadi kita kira dulu accumulated depreciation. Okay, accumulated depreciation ni mestilah yang old. Sebab yang baru dia tak ada accumulated depreciation kan? Yang old equipment. Okay, old equipment, okay, harga dia adalah 60,000 kan? Dan dia punya useful life is 10 years. So 60,000 over 10 years. Okay, darab dengan 4 tahun. Macam mana boleh tahu 4 tahun? Sebab apa? Sebab dia beli bila? Dia beli 1 hari bulan 1, 2005. Kita exchange dia pada berapa hari bulan? April 1st. 1 hari bulan 4, 2000 berapa? 19. Kan? Okay. So kita kena kira accumulated depreciation sebab dalam soalan tak bagi. Okay. So daripada 2015, kita kira yang cukup setahun. So 2015, 16, 17, 18. Okay, that's why saya buat sini 60 years. 60,000 over 10 years. Okay. Darab dengan multiply by 4 years. 4 years ni adalah 2015, 16, 17 and 18. Sebab dia ngam setahun. Plus dengan, kan kita beli, kita exchange dia 1 bulan 4. So maksudnya dia ada lagi daripada January, February and March. Bulan April tak ada dah sebab kita dah jual. So ada 3 bulan. So that's why saya asingkan pengiraan. Saya asingkan pengiraan 60,000 over 10 years of useful life multiply by 3 over 12. 3 over 12 ni adalah
bulan January, February and March, 3 bulan. April kita dah exchange, maksudnya kita dah jual dia. Okay, so that's why kita darab dengan 3/12. Okay, so bila awak darabkan dia, dapatlah 24,000 untuk 4 tahun, darab dengan, campur dengan 1,500 untuk yang 3 bulan. So total accumulated depreciation is 25,500. Okay, so that's why Madam, yeah. Kata boleh tak kalau kita terus darabkan dengan 51 bulan? 51 bulan. Macam tu. Cuba buat. Cuba dapat tak? Maksudnya awak nak buat macam mana? 60,000. Macam mana awak nak buat bulan? Awak nak bahagikan dengan apa? Kalau nak darab dengan 51 bulan. Sebab kalau 51 bulan. 51. Sebab macam tu. Macam mana? Macam mana? Dia kata boleh tak kalau kita terus darabkan dengan 51/12 bulan? Maksudnya dalam bawah tahun tu dia terus darabkan. Ditambahkan dengan tahun. Faham tak? Dapat tak jawapan? Dapat tak jawapan? 60,000 darab dengan 51/12. 51 bulan betul lah 51 bulan 4 tahun kan? Dapat? Dapat. Okay. So, boleh je sebab 51 bulan tu is 4 tahun 3 bulan. Samalah. Sama, boleh. Tapi jangan lupa 60,000 over 10 years of useful life darab dengan 51 kan? Sekejap. Okay, saya ulang Kalau nak guna yang YT cakap ni, means 60,000 harga kos over dengan 10 years of useful life multiply by 51/12. Dapat sama 25 and 500. Boleh. Sama juga. Okay, tu satu lagi cara Okay, thank you. Okay, so kita sambung. Second step is debit accumulated depreciation equipment old 25,500. And the third step is record new equipment. So debit equipment bracket new 50,000 and cash. Cash kita pun kita kena kira. Sebab dekat sini tak ada bagi cash kan. So kita kena kira cash dulu. Cash equals to cost of new equipment, that is 50,000 minus dengan trade-in allowance. Trade-in allowance 36,000. So dapat 14,000. Okay. So ini cash ni kita bayar. So credit cash 14,000. So kita dapat the missing figure is at the credit side 1,500. Bila credit dia adalah gain on disposal. Okay, kalau nak kira pun boleh. Macam mana dia? Formula dia? Kita kira net book value dia. Net book value of the old asset tadi adalah harga kos 60,000 minus dengan accumulated depreciation 25,500 dapat 34,500. So net book value minus dengan trade-in allowance dapat negative 1,500. Negative means sebelah kredit. Credit means gain on disposal. Okay. So awak boleh buat journal terus. Then tengok the missing figure. Terus tahu gain ataupun loss. Ataupun awak nak kira semua. Tapi yang pastinya jika tiada accumulated depreciation tu kena kira. Cash pun memang kena kira. Okay, dua ni confirm kena kira. Gain or loss tu depends on awak. Kalau awak
nak lagi confident, awak kira. Okay, as long as awak dah boleh buat journal dia macam ni. Okay. So boleh next transaction tak? Ada apa-apa soalan lagi tak? Okay, dah ada orang tolong jawab Okay. Next kita teruskan ke June 1st. Okay, June 1st transaction dia adalah sale of land acquired tu apa? Yang dibeli on 1st June 1990 for 180,000. The land cost 50,000. Okay, bila land senang sebab dia tak ada accumulated depreciation. Kalau aset lain, equipment ke, building ke, whatever, machine ke, ataupun motor vehicle ke, kita kena cari accumulated depreciation dulu. Tapi sebab land tak payah cari. Senang. Okay. So kita terus buat journal. Okay, first step is kita kreditkan land sebab kita jual 50,000. And then the second step is dia tak ada accumulated depreciation. So terus cash. Bila kita jual kita dapat cash kan? Okay. So dapat 180,000. Okay. So the missing figure is at the credit side 130,000. So oleh kerana dia dekat sebelah kredit, dia adalah gain on disposal. Gain on ke gain off? Okay, gain on disposal. Okay. Cuba awak tengok land. Dulu beli harga 50,000. Sekarang jual harga 180,000. That's why land ni dia tak ada depreciation. Dia memang harga dia makin lama makin tinggi. Okay. Okay, dah habis ke? Oh, ada satu lagi. Soalan B dia pula. Prepare the journal entries for depreciation expenses for the year 2019. Disregard the narration. Okay. Okay, kita nak buat journal entry untuk depreciation expenses. Okay, kita ada 3 non-current asset tadi. Kita ada 3 fixed asset. Yang ada depreciation adalah building dan juga equipment saja. Land tak ada. So land tak payah kira depreciation expenses. Okay, kita kira untuk building dulu. Dia guna straight line method. Okay, the cost of land is tadi 2 million. 2,650,000 over dengan useful life dia adalah 40 years. Okay, so dapat building ni tak ada beli baru, tak ada jual. So dapat 66,250 debit depreciation expenses and credit accumulated depreciation building 66,250. Okay, settle untuk building. Sebab dia tak ada apa-apa Tapi equipment ni tadi kita ada exchange. Kita ada beli baru, kita ada jual yang lama. So dia ada beberapa ada beberapa adjustment kena buat dekat sini. Okay, so mula-mula kita kira yang old dulu. Yang dah sedia ada. Okay, equipment yang sedia ada adalah 4 million. Tadi kan kita exchange, so kita jual yang lama 60,000. That's why awak minuskan 60,000. Okay, so over dengan 10 years of useful life. So untuk equipment old dapat 394,000. Okay, and then untuk new equipment, okay, new equipment kita baru beli tadi kan, yang kita baru exchange tadi on 1st April 2019. Okay, sehingga accounting year ended dia ada 31st December. So ada 9 bulan. So bulan 4 tu dikira sebab dia 1 bulan 4. So April, May, Jun, Julai, Ogos, September, Oktober. Jadi adalah 50,000 over 10 years of useful life multiply by 9 months over 12. So dapat 3,750. Okay. Okay, awak dapat jawapan sama dengan saya tak?
Saya rasa macam jawapan saya ada tertinggal satu. Jawapan saya ada tertinggal lagi. Okey, saya nak tanya, siapa dapat jawapan yang saya 397750 angkat tangan? Angkat tangan. Ada jawapan lain tak? Den dapat jawapan apa? Saya dapat lain. Tapi tak tahu saya dapat. Saya belum dapat. Awak dapat lebih daripada saya kan? Betul tak? Ke kurang? Dapat kan? Lebih satu. 1500 betul tak? Ah, 398750. 398. Okey. So kita tengok balik jawapan. Okey, kita kena fokus Okey, satu ini old equipment, kita dah tolak yang 60,000. Kan yang kita jual yang old equipment. Okey, lagi satu depreciation kita kira yang ni, yang baru beli, baru 9 bulan. Ada satu lagi saya tertinggal dekat sini. Ingat tak apa? Equipment yang old. Okey, equipment old yang mana? Yang sebelum dia kena jual. Okey? Iaitu yang mana? Daripada 1/1 2019 until kita jual dia 1/4 2019. Betul tak? Yang ni pun kita kena kira. Sebab dia suruh kira depreciation expenses kan. Okey, masa ni yang 60,000 tadi ada lagi. So, RM 60,000. Okey, kita bahagikan dengan berapa Kita bahagikan dengan 10 years kan. Bahagikan dengan 10 tahun. Okey, nak darabkan dengan berapa? Berapa bulan yang telah berlaku ni? 3 bulan. Okey, 3/12. Okey. Okey, cuba kira dapat berapa? Hmm, 1,500. 1,500 kan? Okey, good. Faham ke tak? Kenapa saya tambah lagi? RM 1,500. Okey. So kita kena tambah sini lagi 1,500. Okey. So jawapan dia berapa tadi? 394,000 plus 3750 plus 1,500. 399. Betul ke, Den? 399,250. Okay, 399,250. Okay, this is the answer 250. Aduh, tak ni. Okay, so saya ulang balik Okay, soalan ni dia nak kita kira depreciation expenses. Okay, untuk building tak ada masalah sebab tak ada beli dan tak ada jual. Okay, but for equipment kita ada trade in, so that's mean ada beli, ada jual. So, mula kita kira dulu all equipment, that is 4 million minus 60. Kenapa kita minus? Sebab kita jual. Kita dah jual yang tu. So, yang old equipment, old ni maksudnya yang the rest adalah 394,000. Okay.
And then kita ada beli yang baru, ya. Baru 9 bulan. So kita ambil 9/12 dapat 3,750. Dan old equipment yang 60,000 tadi, yang sebelum kita jual pun kita kena kira dia punya depreciation expenses. Ada 3 bulan, ya, daripada 1st January until 1st April. Okay, yang ni pun kita kena kira. Okay. Okay, so that's why saya tambah lagi 1,500, so dapat 399,250. Okay, so far okay tak? Ada apa-apa nak tanya? Yang lain? Oh, kita dah 5.30 dah ni. Okay, so kalau tak ada apa-apa soalan, okay, kita proceed. Saya ingat dah habis dah soalan itu saja kan? Okay. Okay, so saya ingat itu saja ya untuk kita punya hari ni. Okay, so thank you for Najibudin kena jadi pembantu. Okay, next mungkin ketua praktikum yang lain. Okay, Rafiq tadi ada tak? Rafiq, kita nak baca doa penutup dah ni. Rafiq? Okay. Yang lain yang mana yang lain? Yang lain tak nak bye-bye dengan saya. Semua dah keluar ke? Okay. So kita tunggu Rafiq. Rafiq kata kejap madam, dia cakap. Okay. Ada di sini madam Laila. Ada pun. Syazanani ada di sini. Natasha ada ni madam. Alhamdulillah. Rafiq dah masuk. Tu dia. Bagus juga saya ingat. Nanti saya nak invite lagi ramai lah. Saya kasih penuh screen. Belum. Sekejap Najibudin nak tak gambar tu. Gambar dia tak ada. Okey. Untuk memberkati kita punya kelas ya, minta saudara Rafiq untuk membaca doa kafarah dan juga surah As. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Sadaqallahul azim. Amin. Amin. Okay. So thank you very much ya for semua-semua yang committed. Okay, Rin yang Mada ada. Mana yang lain? Ni Rabiah ada. Wow, Cikgu Khairi. Ini saya perkenalkan, ini Cikgu Muhammad Khairi daripada Kolej Matrikulasi Melaka Pensyarah Cemerlang. Okay. Okay, so tanpa membazir data lagi kan. So saya ingat sampai sini saja. Okay, thank you for all your commitment. Thank you Najibudin and Rafiq ya. So next saya akan minta ketua praktikum lain pula ya, yang akan bersama-sama dengan kita live. Okay, kalau tak ada apa-apa soalan lagi. Ada soalan lagi ke? Rin yang Mada kata ada lagi. Okay. So itu saja ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okay, bye. Okay, bye semua. Okay.